Guys, okay, Ahmad Fahim tengah potong sayur. Hari ni Ahmad Fahim nak masak apa? Bihun soup. Bihun soup. Oh, okay, inilah dia hasilnya dia potong sawi dan juga apa ni cendawan. Siap ulang. Wah, hai adik. Hai. Nak makan apa? Durian. Sedap. Dia nak masak sangat kuat. Kuatnya cakap. Nah. Eh, separuh letaklah dulu dalam sini. Sayang dapat dah full tu. Okay. Yang besar tu jangan letak. Okey. Ah, good. Okay guys. Okay, continue. Hi, baby. Jadi tangan tu. Hi. Hi. Nak pergi mana? Dulu kan nak belajar potong lemon. Okay, thank you for watching. Okay, jangan lupa untuk like, subscribe, share dan on the notification. Okay, bye. Assalamualaikum. Salam.